Ketua Umum Parti Keadilan Rakyat PKR, Dato' Sri Anwar Ibrahim tidak berhasrat untuk bertanding semula di mana-mana kerusi buat masa sekarang dan akan kekal sebagai individu bebas. Menurut Anwar, buat masa ini beliau akan menjelajah ke seluruh negara bagi berkongsi pengalaman politiknya. Jelas Anwar, beliau akan menghadiri program-program penerangan mengenai rancangan kerajaan PH membina semula negara selepas berjaya mengambil alih tapuk pemerintahan daripada kerajaan terdahulu. Mengulas pembabitannya dalam politik, Anwar sebaliknya berkata, beliau menyerahkan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menentukan masa paling sesuai untuknya kembali. Orang tanya apa peranan saya, saya ini jadi penyokong setia. Apa jawatan saya? Jawatan saya rakyat, warga negara Malaysia. Itu saja. Tak ada yang berhormat, tak ada chairman apa-apa, tak ada apa-apa pun jawatan. Saya beritahu untuk Sri Dr. Mahathir, Tun Mahathir, saya kata Tun Mahathir, jalanlah amanah ini dengan baik. Saya akan bagi sokongan, apa-apa yang kalau saya rasa tak betul, tak setuju, saya akan beritahu dengan baik. Itu memang kerja saya. Saya tak mahu apa-apa jawatan kerana saya rasa lebih baik saya bagi laluan kepada mereka jalan tugas dengan betul baik. Mengulas lanjut, Anwar berkata beliau akan melawat beberapa negara bermula dengan Turki mulai hari ini. Saya akan juga pergi ke beberapa negara ASEAN, negara Arab dan semuanya dengar apa yang berlaku di Malaysia. Semuanya nak tahu mengapa rakyat Malaysia boleh bangkit tolak rejim yang zalim. Semua nak tahu bagaimana kita boleh himpun semangat perpaduan orang Melayu, Cina, India, Dayak, Kadazan boleh pakat. Pasal ada orang Melayu, dia tak mau kerjasama dengan Cina. Ada orang Cina, dia takut Melayu berkuasa. Tetapi di Malaysia ini, kita atur program dan dasar dengan jelas. Ada prinsip perlembagaan yang tak boleh kita tukar, termasuk saya katakan soal bahasa, soal agama. Anwar berkata demikian dalam ucapannya dalam Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri, Ahli Parlimen Perbatan Pauh Nurul Izzah Anwar di Perbatan Pauh malam tadi.